Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Insyaallah pada malam ini kita akan teruskan lagi kuliah ataupun pembacaan kitab Fiqh Islam Madhab Syafi'i syarah bagi matan Abi Syuja'. Di mana yang kali yang terakhir kita baru saja menghabiskan bab berkenaan perbezaan solat antara lelaki dan perempuan. Kita masuk faslun, bab yang baru, yaitu walladhi yubtilus salah, yang mana perkara yang membatalkan solat itu ahadu asyara syai'an, ada 11. Okay, ada 11 perkara. Yang pertama, al-kalamu al-amdu, yang maksudnya berkata-kata dengan sengaja. Yang pertama adalah berkata dengan sengaja ataupun bercakap secara dengan sengaja. Okay. Dalilnya adalah berdasarkan hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim dari Zaid bin Al-Arqam radhiyallahu anhu berkata, awalnya kami suka berbual ketika salat. Seorang di antara kami biasa mengajak kawannya berbual dan yang mana ianya berdiri di sebelahnya ketika salat. Kebiasaan itu berlanjutan sehinggalah turun ayat Al-Quran, hafidhu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah berfirman, peliharalah salat kamu dan peliharalah salat wusta dan berdirilah kerana Allah secara khusyuk. Qanitin, kunut, maksudnya khusyuklah. Wusta, salat wusta, di situ ada ulama yang kata salat asar, karena wusta artinya pertengahan. Kalau dalam bahasa Arab jari tengah, okay? Atau kalau bahasa Melayu kata jari hantu, itu adalah wusta. Wusta ni jari hantu atau jari tengah. Maka salatul wusta, salat yang pertengahan, ini salat asar, karena salat asar adalah pertengahan antara subuh zuhur dan juga maghrib isya. Jadi asar berada pada pertengahan. Jadi di dalam ayat Al-Quran ini ada isyarat ataupun Allah Subhanahu Wa Taala ingin menegur agar supaya supaya tidak berkata-kata ketika solat. Kerana di awal zaman Islam, awal masa solat mula-mula diperintahkan, sahabat Nabi seperti Zaid bin Al-Arqam kata, mereka sambil solat sambil bercakap-cakap, bercerita. Okay. Jadi rupanya ketika solat itu tidak boleh ada berkata-kata, bahkan itu boleh membatalkan solat. Okay. Yang kedua, wal amalul kathir, yaitu amal ni apa? Pekerjaan atau perbuatan. Al kathir, banyak, perbuatan yang banyak. Okay. Perbuatan yang banyak, maksudnya pergerakan yang banyak. Dan ini khilaf ulama lah, pergerakan yang banyak tu macam mana, ini diperselisihkan. Ada yang kata 3 kali pergerakan, ada yang mengikut uruf, adat dan seterusnya. Okay, di dalam mazhab Syafi'i dia 3 kali pergerakan lah, 3 kali pergerakan yang besar. Adapun pergerakan kecil, sepakat ulama ianya tidak membatalkan solat. Contohnya kita garu dengan 1 jari, ataupun kita mengisyaratkan dengan jari telunjuk, sebagaimana dalam hadis ataupun sebagian mazhab yang menganggap itu adalah perbuatan sunnah ketika tasyahud. Okay, ketika mengucap asyhadu an la ilaha illallah, maka digerak-gerakkan jari. Ataupun kalau mazhab Maliki dari awal hingga akhir. Jadi itu gerakan yang kecil, maka ianya tidak membatalkan solat. Wal hadatsu, hadas ni maksudnya perkara yang membatalkan wudu. Dan hadas ada 2, hadas kecil, hadas besar. Hadas kecil, perkara yang membatalkan wudu, yang mewajibkan ambil wudu. Hadas besar yang mewajibkan mandi wajib. Pembahasan ini telah pun berlalu lah. Wal hudutsun najasah, yang keempat, hudutsun najasah maksudnya terkena najis. Okay. Najis itu boleh membatalkan solat. Kalau sekiranya terkena pada bahagian yang boleh diasingkan, contoh terkena pada jam, maka boleh dibuka jam.
atau terkena pada songkok, maka songkok boleh diletakkan di tepi, maka solat masih dapat diteruskan. Okey, berbeza kalau terkena pada tangan kita contohnya. Najis itu terkena di tangan, maka solat batal, tetapi wuduk tidak batal. Ini yang perlu dibezakan. Walinkishaf wa inkishafu al-aurah. Inkishaful aurah maksudnya terbukanya aurat. Inkishaf ni tersingkap. Tersingkap aurat. Apabila kelihatan aurat, maka batallah solat. Dan aurat ni bagi lelaki berbeza dengan perempuan, ini pun telah dibahaskan sebelum ini. Wa taghayyurun niyah. Taghayyurun niyah maksudnya apa? Berubah niat. Perubahan niat. Niat berubah maksudnya daripada menunaikan solat ataupun solat sekian-sekian, fardu sekian-sekian, dia mengubah kepada solat yang selain daripada solat tersebut. Contohnya solat subuh ubah pergi solat zuhur tiba-tiba contohnya. Maka terbatallah solatnya, maka perlu diulangi semula kerana niatnya untuk solat subuh contohnya lah. Okay. Wastidbarul qiblah. Yang ketujuhnya membelakangkan kiblat. Okay. Membelakangkan kiblat. Istidbar ni maksud membelakangkan daripada perkataan dabara. Dubur. Dubur ni belakang. Jadi membelakangkan kiblat membatalkan solat. Okay. Maksud membelakang kiblat ni adalah kita punya menghadap kita ini dada lah. Adapun kalau kepala sahaja tidak, kepala kita toleh ke kanan atau toleh ke kiri, maka tidaklah membatalkan solat, cuma makruh lah. Wal aklu wasyurbu, makan dan minum juga membatalkan solat. Wa qahqahatu wariddah, yang ke-8 tadi makan, yang ke-9 minum, yang ke-10 qahqah. Qahqah ni ketawa lah. Ketawa terbahak-bahak. Daripada perkataan qahqah. Daripada bunyi ketawa tu qah. Jadilah bahasa Arab pun qah. Maksudnya ketawa yang terbahak-bahak. Wariddah, yang terakhir sekali murtad. Jadi semuanya ada 11. Okey. Okey, kita masuk seterusnya faslun. Ini fasal yang barulah, masuk pada bab yang baru, yaitu wa raka'atul faraidi 17 raka'atan. Okay. Jumlah bilangan salat fardu itu ada 17 rakaat. Berapa dia? Ada 17 rakaat. Fiha, di antaranya adalah 34 sajdatan. Di dalamnya terdapat 34 sujud. Wa 94 takbiratan. Ada 94 takbir. Wa tis'u tasyahudat. Ada 9 tasyahud. Tasyahud ni tahiyat. Ini kalau digabunglah semua solat 5 waktu. Wa 10 taslimat, ada 10 salam. Wa 153 tasbihah, ada 153 tasbih. Wa jumlatul arkan fi salati 126. Jumlah rukun di dalam solat ada 126 rukun. 26 ruknan fi subhi, pada solat subuh. Salat subuh 30 ruknan, ada 30 rukun. Fil maghribi 42 ruknan. Salat maghrib ada 42 rukun. Wa fir rubaiyati 54 ruknan. Dan salat yang ada 4 rakaat ada 54 rukun. Ya, salat yang 4 rakaat ni maksudnya zuhur, asar dan isya. Wa man ajaza 'anil qiyam fil fariidah salla jalisan wa man ajaza 'anil julusi salla muttaji'an. Sesiapa yang tidak mampu untuk berdiri di dalam salat fardu maka boleh duduk, dan yang tidak mampu duduk maka bolehlah muttaji'. Muttaji' ini di atas lambung. Okey. Maksudnya secara mengiring. Salat secara ataupun berbaring lah, berbaring. Secara berbaring. Okay, jadi masalah ini
telah pun dihuraikan sebenarnya di dalam hadis yang pernah kita bacakan sebelum ini, yaitu hadis dari Imran bin Husain, salli qa'iman fa illam tastati fa qa'idan fa illam tastati fa ala janbin. Salatlah kamu secara berdiri, jika tidak mampu maka salatlah secara berbaring, itu ala janbin maksudnya di atas lambung. Lambung ni kanan atau kiri lah, kita mengiring maksudnya. Baik, faslun lagi kita teruskan. Wal matruku minas salati thalathatu asya. Perkara-perkara yang mungkin tertinggal di dalam salat itu ada 3 perkara. Fardun wa sunnatun wa hay'atun. Okay. Ini sebenarnya macam ada pengulangan sedikit lah dengan cuma nama tidak disebutkan sebelum ini. Okay. Dikatakan bahwa fasal yang baru ini bahwa perkara yang ditinggalkan di dalam salat ada 3 macam, yaitu fardu, sunnat dan hay'ah. Kalau tertinggal ni pembahagian fardu, sunnah dan hay'ah ni dia ada kaitan dengan matruk, yakni yang ditinggalkan. Okay. Fardun wa sunnatun wa hay'atun fal fardu la yanubu anhu sujudus sahwi. Adapun salat fardu yang tertinggal, adapun fardu yang tertinggal di dalam salat tu perkara fardu ataupun rukun yang tertinggal, maka tidak perlu mengganti apabila murni kerana lupa. Okay. La yanubu anhu sujudu sahwi bal in dzakarahu waz zamanu qaribun ata bihi wa bana alaihi wa sajada lis-sahwi. Okay. Dia kata tetapi apabila kita ingat dan waktunya dekat, maka hendaklah dilakukan dengan sujud sahwi. Maksudnya apabila kita terlupa perkara yang fardu di dalam solat ni yang diwajibkan, maksud fardu ni rukun lah. Okay. Kalau sekiranya perkara tu betul-betul tertinggal kerana lupa, langsung tidak ingat, maka tidak mengapa, tidak perlu diganti. Tetapi apabila kita teringat, maka jika waktunya berdekatan, maka hendaklah dilakukan sujud sahwi. Okey. Wa sunnatu la ya'udu ilaiha ba'da talabbusi bil fardi. Sedangkan perkara sunat yang tertinggal maka tidak perlu diulangi apabila sudah melakukan perkara yang fardu, akan tetapi hendaklah melakukan sujud sahwi. Okey. La ya'udu ilaiha ba'da talabbusi bil fardi lakinnahu yasjudu lis-sahwi anha. Wal hay'atu la ya'udu ilaiha ba'da tarkiha wa la yasjudu lis-sahwi. Okay. Sedangkan hay'ah yang tertinggal maka tidak perlu mengulangi dengan sujud sahwi. Anha wa idza syakka fi adadi ma ata bihi min ar-raka'atin bana 'ala al-yaqin wa huwa al-aqallu wa sajada lis-sahwi wa sujudu sahwi sunnatun wa mahalluhu qabla salam. Jadi apabila ragu di dalam jumlah rakaat salat, maka lakukan berdasarkan rakaat yang diyakini, yaitu yang paling sedikit, dan hendaklah dilakukan sujud sahwi. Sujud sahwi itu adalah sunnah, dilakukan sebelum salam. Okay? Jadi ini ada perincian dia lah. Kalau kita lihat di dalam kitab Tadhib ni, dibawakan beberapa dalil. Apa dalilnya? Yaitu dalil daripada Imam Bukhari dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengimamkan kami salat zuhur ataupun salat asar. Jadi ada keraguan ataupun mungkin ada 2 peristiwa yang berbeza. Ini setelah 2 rakaat baginda pun memberi salam. Sepatutnya zuhur asar 4 rakaat, tapi Nabi salat 2 rakaat sahaja. Melihat itu Dzul Yadain berkata, apakah engkau mengurangkan rakaat salat ya Rasulullah? Maka Rasulullah pun bertanya kembali kepada para sahabatnya, apakah yang dikatakan oleh Dzul Yadain ini betul? Dzul Yadain ini kata Rasulullah telah mengurangkan rakaat. Jadi Rasulullah ni Allah takdirkan pada ketika itu terlupa. Sepertinya salat 4 rakaat, tapi Nabi hanya salat 2 rakaat dan Nabi yakin sudah cukup 4 rakaat. Padahal kalau dipikir-pikirkan 2 rakaat ni, 4 rakaat terlupa. Salat 4 rakaat tapi dia salat 2 rakaat saja, maksudnya macam hampir mustahil lah kan. Paling-paling pun keraguan tu datang pada 3 atau kalau 4 rakaat mungkin pada 3 rakaat dia keliru. Ini baru 2 rakaat keliru sudah, ingat cukup sudah.
Tapi ini memang takdir Allah, tujuannya supaya kita dapat mempelajari. Kalau Allah ingin menjadikan Nabi tidak lupa pada ketika itu pun boleh. Tapi tujuannya agar dapat diikuti dan dipelajari. Cara-cara ketika mana kita terlupa. Jadi Nabi pun ingin mendapatkan kepastian. Nabi tanya dengan sahabat Nabi yang lain. Betulkah Dzul Yadain ini cakap nih bahwa salat Nabi kurang? Jadi para sahabat pun jawab, iya ya Rasulullah. Maka Rasulullah pun berdiri dan mengerjakan 2 rakaat yang tertinggal lalu sujud sahwi sebanyak 2 kali. Jadi cuma kalau kita baca hadisnya betul-betul, sujud tu Nabi lakukan selepas salam. Suatu dalam mazhab Syafi'i, sujud ni boleh dilakukan sebelum atau selepas salam. Cuma lebih sunnah dilakukan sebelum salam. Maksud selepas salam ni apabila kita terlupa sujud sahwi, maka bolehlah kita sujud sahwi selepas salam. Tapi selepas kita sujud sahwi pun kita kena beri salam sekali lagi. Okay? Jadi itu di antara dalilnya. Ini dalil berkenaan perkara yang fardu. Okay? Yang mana kalau kita laksanakan perkara yang fardu ni, kita terlupa perkara yang fardu ini, terlupa rukun, terlupa rakaat. Kan? Rakaat termasuk rukun. Maka hendaklah digantikan dengan sujud sahwi. Cuma kalau dia terlupa, sudah bagi salam dan balik sudah, sampai bila-bila tidak ingat, maka tidak mengapa. Kan? Cuma kalau teringat, dan apalagi kalau sembahyang berjemaah, maka makmum menjadi tanggungjawab makmum untuk menegur imam, agar imam mengetahui bahwa tertinggal ataupun ada perkara yang terkurang dari solatnya. Berkenaan sunat ab'ad. Sunat ada 2, sunat ab'ad dan sunat hayat. Okay? Sunat ab'ad disebut tadi bahwa seseorang yang solat, maka ianya tidak perlu mengulangi kembali untuk mengerjakannya apabila keadaannya telah berada pada bagian fardu. Maksudnya kalau fardunya cukup, yang tertinggalnya itu sunat, maka tidak perlu ulang. Cuma dia perlu sujud sahwi. Okay? Berbeza dengan yang fardu tadi. Kalau tertinggal dan dia ingat, maka kena tambahlah apa yang terkurang. Kurang 2 rakaat tadi zuhur, tambah lagi 2 rakaat, kemudian sujud sahwi. Adapun perkara sunat ab'ad seperti tahiyat awal, kita tertinggal, maka tidak perlu, sudah berdiri rakaat yang ketiga, tidak perlu duduk balik. Bahkan duduk semula menurut mazhab Syafi'i batal solat, kerana telah sempurna rukun. Okay? Sedangkan tahiyat awal hanya sunat ab'ad, sunat yang menyerupai fardu. Dan kalau tertinggal, maka digalakkan atau disunnahkan menggantikannya dengan sujud sahwi. Yang mana sujud sahwi itu dilakukan pada sebelum salam, atau bolehlah juga kalau sekiranya terlupa selepas salam, atau sekiranya dia tidak sujud sahwi pun, maka solatnya masih sah, cuma kurang sempurna lah. Imam Bukhari Muslim meriwayatkan dari Abdullah bin Buhairah radhiyallahu anhu, dia menyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengimamkan kami solat. Di dalam riwayat yang lain, solat zuhur. Ketika selesai rakaat yang kedua, baginda terus berdiri tanpa duduk tasyahud terlebih dahulu. Jadi bukan saja Nabi pernah lupa fardu, bahkan Nabi pernah lupa yang sunat ab'ad. Sunat ab'ad ini penamaan menurut mazhab Syafi'i lah, yaitu duduk tahiyat awal. Adapun duduk tahiyat akhir itu fardu ataupun rukun. Oke, jadi Nabi terlupa duduk. Nabi terus berdiri untuk rakaat yang ketiga. Maka orang ramai pun ikut Nabi, berdiri saja. Setelah selesai 4 rakaat, kami pun menunggu baginda memberi salam. Namun baginda bertakbir sebelum memberi salam dan melakukan sujud sebanyak 2 kali. Setelah baginda sujud 2 kali, baginda pun memberi salam. Jadi ini dalil jelas menunjukkan bahwa kalau tertinggal tahiyat awal, maka perlulah diganti dengan sujud sahwi sebelum memberi salam. Apakah wajib? Maka ijtihad ulama tidak wajib lah. Walaupun kalau mau lebih selamatnya, buat sajalah, kerana ini yang dilakukan oleh Nabi SAW. Dan hadis yang lain pula, Ibnu Majah, riwayat Ibnu Majah dan Abu Daud, dari Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qama ahadukum
min ar-rak'ataini falam yastatimma qa'iman falyajlis wa idza istatamma qa'iman fala yajlis wa yasjudu sajdatay sahwi. Apabila seseorang di antara kamu berdiri setelah rakaat yang kedua, ya, lepas rakaat kedua, dia terus berdiri. Tetapi belum lagi tegak, maka duduklah kembali. Jadi dalam hadis ini jelas, Nabi ajarkan. Kata Nabi, sesiapa yang di antara kamu berdiri setelah rakaat kedua, ini dia lupa untuk duduk tahiyat awal. Baru dia terlupa, dia terus berdiri untuk rakaat ketiga. Tapi belum berdiri sempurna. Maka apa kata Nabi? Falyajlis, maka duduklah semula. Nah, boleh duduk. Sekiranya kita belum berdiri penuh. Tetapi kata Nabi, wa idzas tatamma qa'iman, apabila dia telah berdiri, sempurna berdirinya, berdiri tegak, fala yajlis, kata Nabi, jangan lagi duduk. Wa yasjud sajdatay sahwi, maka hendaklah dia sujud sahwi sahaja. Jadi ini menunjukkan bahwa tertinggal tahiyat awal tidak membatalkan solat. Karena Nabi kata kalau sudah berdiri penuh, tidak perlu duduk balik. Okay? Inilah dalil berkenaan tahiyat awal adalah sunnat ab'ad. Karena Nabi hanya suruh ganti dengan sujud sahwi. Okay? Kemudian berkenaan sunat hay'ah. Okay? Sunat hay'ah ni sunat dari segi perbuatan, yang mana kalau kita tertinggal ataupun boleh jugalah dalam bentuk bacaan-bacaan, dalam solat tu kita tertinggal bacaan-bacaan, hanya buat tapi tidak baca, contohlah, kan? Itu termasuk juga hay'ah, kan? Maka seseorang yang solat itu disebutkan tadi tidak perlu mengulangi lagi setelah dia meninggalkannya, juga tidak perlulah sujud sahwi. Contohnya apa? Contoh tertinggal membaca surah setelah Al-Fatihah pada rakaat pertama dan rakaat kedua. Begitu juga mengangkat tangan tentang atau sejajar dengan telinga ketika melakukan takbir perubahan, terutamanya ketika yang pertama angkat tangan ketika takbiratul ihram, yang kedua takbir untuk dari berdiri kepada ruku', yang ketiga i'tidal daripada ruku' ke berdiri, itu kena angkat tangan. Adapun perubahan dari i'tidal ke sujud tidak ada angkat tangan. Jadi semua perbuatan-perbuatan itu sunnat hay'ah. Kalau sekiranya tidak angkat sama sekali, hanya sebut Allahu Akbar. Dan karena menyebut Allahu Akbar, takbir, yang takbiratul ihram itu rukun. Adapun takbir selepas itu, perbuatan-perbuatan selepas itu juga termasuk sunnat. Oke, dan lebih baik disebutlah supaya kalau imam lagi kena sebut supaya makmum tahu ada perubahan. Kalau imam tidak sebut, terus-terus saja tiba-tiba ruku, tiba-tiba i'tidal tanpa menyebut, maka makmum tidak akan ketahui perubahan perbuatanlah di dalam salat tersebut. Cuma apabila seseorang ragu berapa rakaat yang telah dia tertinggal, dinyatakan di sini tadi dia kata apabila dia tertinggal jumlah rakaat, ragu dalam jumlah rakaat, maka hendaklah dia lakukan berdasarkan rakaat yang diyakini. Maksudnya yang paling diyakini, yang paling sedikit. Okay? Contoh, dia ragu antara 2 rakaat atau 3, maka pilih 2 supaya lebih selamat. Contohlah solat tu maghrib, dia ragu sudah 2 rakaat atau 3 rakaat, maka anggaplah 2, sebab 2 lebih yakin, 3 tu ragu. Kan, maka ambil kira 2 rakaat, baru 2 rakaat, tambah lagi 1, kemudian nanti lakukan sujud sahwi. Berbeza dengan kalau kita ragu sama ada sudah cukup 4 rakaat atau 5. Maka caranya ambil yang paling yakinnya 4 lah. Kalau 5 artinya sudah terlebih, maka tidak perlu ditambah. Sebaliknya kena sujud sahwi saja untuk menampung kekurangan. Okay? Dalilnya adalah berdasarkan hadis riwayat Imam Muslim dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza syakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam shalla 3 am 4 falyatrah asy-syakka
wal yabni ala ma istayqana thumma yasjudu sajdatain qabla an yusallima fa in kana shalla khamsan syafa'na lahu salatahu wa in kana shalla itmaman li arba'in kanata targhiman lisyaitan. Okay? Jika seseorang di antara kamu ragu dalam salatnya, tidak tahu berapa rakaat yang telah dikerjakannya, apakah maksudnya adakah 3 rakaat ataupun 4 rakaat yang dikerjakan, maka hendaklah buang keraguan itu dan sandarkanlah pada jumlah rakaat yang dia yakini. Kemudian sujudlah 2 kali sebelum memberi salam. Seandainya dia salat 5 rakaat, maka salatnya tetap sempurna. Sedangkan apabila salatnya tepat 4 rakaat, maka sujud 2 kali sujud yang dikerjakan itu sebenarnya adalah merupakan targhiman, penghinaan kepada syaitan. Lemparan kepada syaitan ataupun penghinaan lah kepada syaitan. Maksudnya syaitan dia ingin meragukan kita supaya solat kita tidak sempurna. Tapi dengan mengerjakan sujud sahwi itu solat kita kembali menjadi sempurna. Maka sia-sialah perbuatan syaitan. Syaitan berusaha agar solat kita tidak sempurna, tapi tetap menjadi sempurna dengan kita kerjakan sujud sahwi. Okay? Sujud sahwi hukumnya sunat. Kerana ianya tidak disyaratkan untuk menggantikan. Yang wajib tempat pelaksanaannya adalah sebelum salam, sebagaimana telah dihuraikan di dalam hadis ni. Dalam hadis ini disebut sebelum salam. Cuma saya sebut tadi ada hadis yang sebut selepas salam, yaitu hadis tentang yang Nabi tertinggal Nabi tertinggal 2 rakaat, kurang 2 rakaat solat zuhur atau asar. Nah, dalam hadis itu kalau kita baca hadis riwayat Bukhari, Nabi melakukan sujud sahwi setelah salam. Jadi memang ada pembahasan lah. Sebagian madhab dia bahagikan. Kalau tertinggal fardu, maka sujud sahwinya selepas salam. Kalau yang tertinggal tu perkara yang sunat, contohnya sunat ab'ad, maka sujud sahwinya sebelum salam. Adapun mazhab Syafi'i lebih mudah sedikit lah. Yang lebih utama sebelum salam, kalau sekiranya kita terlupa, selepas salam pun boleh kita sujud sahwi, tetapi kemudian ditutupi juga dengan salam. Baik, jadi saya kira cukup dahulu. Kita telah menyelesaikan perkara yang membatalkan solat. Kemudian ada pembahasan tambahan berkenaan perkara yang tertinggal dalam fardu, sunat ab'ad dan sunat hayat, kemudian diikuti dengan sujud sahwi. Bagaimana tata caranya? Sebenarnya ini perlu kepada praktik. Dengan kita mengamalkannya, maka insya Allah kita akan lebih ingat tata caranya. Kadang-kadang bila tidak ada terlupa nih, kadang-kadang kita pun tidak ingat tata caranya. Maka perlu diingatkan selalu. Kita baca hadis nih supaya kita ingat caranya. Bila kita jumpa hadis nih, kita pun tahu berlaku pada bagaimana peristiwa Rasulullah terlupa, maka kita pun akan ingat. Itu adalah kunci ataupun panduan kepada kita bagaimana cara melakukan sekiranya berlaku pada kita situasi-situasi terlupa. Sama ada rakaat terlupa ataupun terlupa perkara sunat seperti tahiyat awal ataupun berlaku keraguan juga. Semuanya telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah kita akan sambung lagi pada masa akan datang berkenaan salat awqat la yusalla. Okey, ada waktu-waktu yang tidak boleh dilakukan salat. Ini kita akan sambung pada masa akan datang. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.